Dan saya, okay, bila dikatakan orang sebagai PAS ni sebagai anti-racist lah, anti segala-gala benda terlalu ekstrim lah, apa reaksi jawapan pada mereka? Jawapannya ialah praktikal. Bersama kita gerakan, bersama kita Dewan Himpunan, bersama kita orang bukan Islam, kita mengadakan kerjasama dengan semua pihak. Apa yang menarik, MCA, MISC, termasuk Parti Sabah, beri SD, sokong. Kita bentuk kerajaan baru ini. Kecuali DAP.